Assalamualaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh dan selamat pagi kepada semua murid tahun 6. So hari ini kita akan teruskan PDPR kita dengan topik yang baru iaitu pengawetan makanan. Sebelum kita terus adakan perbincangan, hari ini adalah hari eksplorasi kepada kamu. So sila perhatikan gambar yang saya tunjukkan dalam video berikut. Okey, perhatikan gambar ini. Yang pertama, tengok pada soalan nombor pertama, apakah yang dapat kamu perhatikan pada gambar sebelah? Okey, yang kedua, bagaimanakah keadaan warna buah itu? Yang ketiga, pada pendapat kamu, apakah yang menyebabkan buah itu rosak? Dan yang keempat, apakah cadangan kamu untuk mengelakkan buah itu rosak? Dan yang kelima, kenapakah kita perlu melakukan kaedah pengawetan makanan itu? So, hari ini saya nak kamu explore sendiri apa yang perlu kamu pelajari dalam topik ini berdasarkan 5 soalan berikut yang disediakan. Okey, selain itu, saya ada berikan satu lagi contoh iaitu gambar yang berikutnya. Okey, perhatikan juga gambar ini dan kamu jawab 5 soalan yang saya nyatakan dalam gambar berikut dan kamu huraikan apa yang kamu nampak. Okey, dan boleh rujuk buku teks kamu untuk mendapatkan jawapan. Okay. Selain itu, saya ada bagi satu lagi contoh makanan. Perhatikan gambar betul-betul dan sila jawab berdasarkan 5 soalan yang saya beri. Dan saya nak kamu sediakan satu video ringkas berdasarkan soalan yang saya berikan. Pilih satu makanan yang ada di rumah kamu yang kamu rasa sesuai untuk kamu huraikan berkaitan dengan tajuk yang kita akan buat pada hari ini. So, itu saja daripada cikgu. Sekian, terima kasih.